Halbatus sauda atau turut dikenali sebagai jintan hitam merupakan sejenis tumbuhan yang amat popular di negara kita. Ia mempunyai ketinggian berukuran 20 hingga 30 cm iaitu 7.9 hingga 11.8 inci, manakala struktur daunnya halus dan lurus tetapi tidak berbentuk seperti jarum. Bunganya halus, biasanya berwarna putih dan atau biru ceraka dengan 5 hingga 10 kelopak. Buahnya bersaiz besar berbentuk kapsul yang mengandungi 3 hingga 7 folikel bersepadu, setiap satunya mengandungi biji hitam yang digunakan sebagai rempah dan bahan perubatan. Biji halbatus sauda juga diproses atau dikisar sehingga keluar minyaknya dan dimakan untuk tujuan kesihatan atau perubatan tradisional. Bagi masyarakat Arab, halbatus sauda atau minyaknya yang dikenali sebagai black sea oil banyak digunakan dalam tujuan merawat pelbagai jenis penyakit termasuklah demam, kencing manis, sakit kepala yang serius, jangkitan kuman serta banyak lagi. Halbatus sauda dikatakan mempunyai lebih daripada 100 unsur penting, antaranya asid lemak, protein, karbohidrat, vitamin dan mineral penting. Jadi, tidak hairanlah mengapa ia menjadi pilihan utama bagi mereka yang memilih rawatan alternatif yang semula jadi, lebih selamat dan berkesan. Di negara kita, halbatus sauda juga dijual dalam pelbagai bentuk, sama ada dicampur dengan makanan sunnah lain seperti madu atau dijadikan produk baru seperti teh atau kopi. Antara penyakit yang boleh diubati dengan khasiat halbatus sauda ialah nombor 1, dapat menurunkan tekanan darah tinggi. Nombor 2, sesuai untuk pesakit diabetes. Nombor 3, khasiat halbatus sauda untuk penghidap asma. Nombor 4, dapat membantu menurunkan berat badan. Dan yang terakhir, khasiat halbatus sauda untuk kulit lebih cantik. Selain itu, minyak halbatus sauda mengandungi pelbagai jenis vitamin dan mineral termasuk zat besi, tembaga, magnesium, kalsium dan vitamin B1, B2 dan C. Kebaikan kesihatan minyak halbatus sauda dipercayai kerana kandungan thymoquinone, iaitu sebatian yang mempunyai sifat antioksidan, anti radang dan anti kanser. Thymoquinone telah terbukti berkesan dalam merawat kanser dan juga terbukti dalam membantu menghalang pertumbuhan saluran darah baru dalam tumor yang membolehkan kanser merebak. Selain sifat menghalang kanser, ia juga telah terbukti berkesan melawan pelbagai penyakit lain. Ia terbukti mempunyai aktiviti anti radang dan berkesan terhadap beberapa jangkitan bakteria dan kulai. Sifat perubatan thymoquinone disebabkan oleh keupayaannya untuk memodulasikan aktiviti beberapa enzim dan protein yang berbeza. Ia juga merupakan antioksidan yang kuat, menghilangkan toksin berbahaya dan radikal bebas. Secara umumnya, minyak halbatus sauda mampu merawat badan kita secara keseluruhan dan membantu menghalang berlakunya jangkitan kuman serta bakteria. Walaupun terdapat banyak khasiat halbatus sauda terhadap kesihatan, namun herba ini tidak boleh digunakan sebagai ganti ubat-ubatan. Oleh sebab itu, pesakit amat digalakkan untuk mendapatkan nasihat pakar sebelum mengambil apa-apa suplemen atau makanan tambahan. Dalam pada itu, doktor dapat menerangkan lebih lanjut mengenai halbatus sauda serta cara pengambilannya yang betul. Jika ada sebarang kemungkinan untuk herba tersebut mengganggu keberkesanan ubat-ubatan yang diambil, doktor dapat mengesannya lebih awal. Untuk perkongsian, jom subscribe Herba Beauty Channel ini. Kami akan kongsikan pelbagai jenis kebaikan herba yang lain. Jumpa lagi untuk video yang akan datang hanya di Herba Beauty Channel. Sihat-sihat selalu!